Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Adah Haitha Hassan Ramzi, Kutubi Al-Hikmah Sekolah Menengah Agama Arang. Pada hari ini, Pusat Sumber Baiti Hikmah mengadakan lawatan ke Perpustakaan Awam Kuala Negara, Kuala Terengganu untuk Pesta Buku PPAT 2024. Sebanyak 37 orang pengarah Pusat Sumber Baiti Hikmah mengikuti program ini. Program ini berlangsung pada 25/9 hingga 1/10. Kalau korang nak tahu apa yang terjadi nanti, boleh sama-sama kita saksikan. Speaker check. Click bell button dan jangan lupa like, comment and share. Bye bye.